Terus ya. Belain tuh, biarin aku jengkel. Oke, salah hal ini. Ini misteri bakal helena, kami bang helena. Dek kok kula dinten. Ar hat thong hoi do hoyuk kana. Koi saya orang nak punya kula ta, ar misteri ko calak ko. Menle da kur bakal helena ta. Ya ke cikyo, tinggal tu ko bangin. Alu hati tega jom hoyuk. Eh gere hin jom aja ni. Bangunnya orang-orang.
Kau harap tak mau deh. Ini melonggeng nungkan ting.
Den, umeng ito din, dakaluin mo din. Dakalang mama. Den, duin mo, ilangge ka din. Daka man ka ba nu ah? Param nyo, tatalay pa, bilisan ta ma? Ano? Am lagi daka mata ko da banu. Luin mo, ano luin mo, daka. Banu ma daka? Luin mo, daka. Daka, am lagi banu ah, daka ba? Kenapa? Oh no! Iya. Nakal duluin mas ya? Nakal banu ah. Pak. Dia duluin memang kan. Belum pernah baru kan? Baru nyetel light bambi kan teman? Duluin mana? Menak sih bang, mana? Duluin apa? Banu ada kan? Oh no! Untuk cem. Nada kau nacem ya? Pe, gitu aja mas. Gitu tu bang, lihat nada kau. Macam kau tu men? Oh no! Tinggal pernah cakap ya gua kak. Cakap. Pak. Ambil cara, cara betul, cara. Oh no! Ini saya tahu ya, kak dia per. Apa tu? Apa tu? Apa tu? Terlalu panggilan tama. Tak apa tu? Oh no! Gunya, tak apa tu? Tinggi hati per lagi nyopir lagi. Ada cerita tentang songsan. Acha, apa sah? Tiada nombat tepu. Hello. Hello, nung aku kah jaga kena? Kau jaga apa jaga? Hey, meten wrong number tu nama macam-macam phone hijau kan tak he? Orang tu kini phone ke ya? Oh, rasa tak cik jaga kerja phone tak ada. Oh, kau yang beli ya? Indo taras sendiri. Oh, dia napa je anto? Napa je? Indo adi manager kerja roading kena tu? Hey, manager kini roading kena. Dia apa nama dia? Indo ada ke mana? Ada sebab hijau kan tu dalamku. Oh, icalah ini waktu kenyam nih kan? Hijau metalnya. Oh, icalah ini. Hello. Hello. Eh, lihat ya, lihat anak jojo boyang saya hijau macam ni. Icalah kan ini tu am hijau am. Itu dia. Hei, ini tu dia guru jadi icalah kan? Amin hijau. Acha, cik, icalah. Hei, ini tu.